Nampaknya kita kena, saya kena jaga lah nanti. Habis lah. Habis lah. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hai. Yang kita hello. Panas. Ha? Panas. Nama awak panas? Yes. Bukan. Nama saya Rina. Oh, okey. Kau kita nak ke mana ini? Pergi beli cermin mata. Cermin mata? Atas ke bawah? Dua-dua boleh. Pergi cermin mata eh. Okey, kita plan macam ni tau. Kita pergi satu kedai tu, kita survey dulu. Kalau ada frame yang awak suka, kita beli. Kalau tak ada suka, kita cek kedai lain lah. Okay. Jom. Kita survey mana dulu ni? Zain? Focus point. Betul? Betul. Confirm? Confirm. Ada apa kat focus point? Saya bajet 200 je. Oh. Okay, okay, okay. Tengok ni. Okay, Ajuma. Confirm. Hmm. See you. Ah, tak kasi pula. Merepek, merepek. Lepas ni kena buat SMS lah. Sekarang silau 50. Oh, turun. So dah banyak turun lah. Kalau rambut dekat, macam kena buka spek baru macam boleh macam. Boleh dah buat jauhan dekat, punya spek. Kan? Kenapa? Kalau yang dah dekat, kau nak buat jauh ni? Tak nak yang gelap tu, tapi nak yang macam akan sebab banyak tengok skrin komputer. Nak blue control lah. Nak blue, ah, blue control. Blue control. Ni berapa? Ke tak? Ha, boleh lagi. So dia kalau macam dekat kanan kiri, akak kena derakkan kepala akak sekali. Dah tak boleh jeling dah. Itu lah tak nak. Kau nak jauh saja. Sekarang ni mama apa kena ikut kesesaan mama. Kau jauh lah. Kalau mama tak selesa kan lah. Jadi mama confused, pening. Mana satu jauh, mana satu dekat? Ini marketing strategi tau. Bukan marketing, memang saya recommend kan. Dah boleh dia. Jauh saja. Mana nak kan? Kalau nak boleh. Jadi kalau dah dapat 5,000 tu, kita pergi buat lasting lah. Kalau apa siap? Ini 3-4 hari. Dah set tak apa lah. Kalau cepat ataupun lambat. Kan lah. Ni okey. So dia ada yang clear atau yang ada bluetooth? Nombor apa bluetooth? Clear ni campur blue control ni. Tapi belum apa. Mama kalau nak tambah. Nah, mama kalau nak mau cekak lah. Bukan sebab tambah. Power jauh dah drop. So kalau power yang macam ni drop, lebih sesuai lah. Macam yang sync 3. Kita panggil kalau senang nak kata ialah digital lens lah. Dia bukan jauh dekat. Kali ni boleh rasa dia punya simply lensa dia. Dah try. Dah. Okey tak? Okey. Sedap, sesa. Baik. Boleh. Nak ambil lah. Tak tunggu kereta. Oh. Saya nak ukur jarak. Mengalir air mata. Nampaknya kita kena, saya kena jaga lah nanti. Habis lah. Habis. Saya nak sign rule dekat Bodija. Okay, selesai buat spek mata Rina. Okay. Seram baru dengar ke. Saya pun tertiba. Begitukah harganya? Oh my god. Saya dah lama tu buat spek mata ni. Berapa tahun dah? Tahu lah. Saya akan menyimpan sekarang untuk cermata lagi 5 tahun. No. Saya tak suggest awak menyimpan. Saya suggest awak buat lasik. Bukan tukang menyimpan, tapi buat lasik terus. Lasik RM5,000 lah paling rendah pun. Tapi yang kita awak tengok tadi tu yang dia punya spek tu cermin saja RM4,000. Dia cakap cermin saja RM4,000 rasa nak antuk kepala kat cermin. Saya buat lasik lah. Apa ni boleh? Boleh. Ini saya akan macam ni lah. Okay. No problem. Tapi dia misai tu macam ni. Inilah aktiviti kita di hujung minggu. Wuih. Eh, apa tu tujuk saya ni? Ada apa tu? Oh, ada macam NGO bagi Fort Panda. NGO tu apa? Oh, Negeri FM. Kita pun nak juga. Kita nak makan sini ya. Kita nak makan sini.
Zaman sekolah siapa pernah dating sini? Nak? Kau pernah dating sini? Tak. Hello. Come for it, Dan. Dulu masuk sekolah nak masuk. BMW ni sekarang. Dek, abang nak mozzarella burger satu. Yang kita akan buat. Gelap. Marah ikan. Rina dapat spek. Kita cuba sebiji dua. Assalamualaikum. Makan untuk puas. Kita dah nak berdua kali jaga. Lalu ada ayam KFC dengan ayam ready. Kali ni try NW. Sudah tak? Kan? Bunyi sikit. Kapok. Rina FMSR. ASMR. ASMR. Terus baik untuk korang. Tak dapat. Kari. Ada pasang kari-kari. Tapi koni ni keras. Betul lah koni ni keras. Kenapa kau keras? Koni dia keras. Bukan. Hei, tak koni. Koni dia sempur ya. Koni dia keras, koni dia lembut. Saya lembut. Pandai dia cuba main chemistry je. Welcome to Seremban. Kami pelancong, tuan-tuan yang dihormati. Ibu yo. Dah lama tak masuk shopping. Hai, misi pulang ke pangkal jalan. Jadi kita buat apa lah? Oh, beli spek. Beli spek. Kat arena makan NW. Okay lah, pusing-pusing kita on Seremban. So mari kita pulang ke pangkal jalan. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Okay. Bye.